Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa la hawla wa la quwwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim al Amma ba'd Alhamdulillah Syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala kerana di malam yang berbahagia ini dalam edisi klip video yang keseterusnya marilah sama-sama kita memperbanyakkan kesyukuran dan ingatan kita kepada pencipta kita Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya memperbanyakkan kita mengingati kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyakkan amalan berselawat kepada junjungan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan insya-Allah pada malam ini kita ingin berbicara dalam bentuk yang simple dan ringkas akan sebahagian daripada sejarah yang ditunjukkan dan dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam pelbagai surah Secara umum kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala mendatangkan kisah-kisah bentuk penceritaan tokoh-tokoh ataupun individu-individu tertentu di dalam Al-Quran. Dan penceritaan tentang tokoh dan individu ini tidak akan lari daripada dua perkara. Sama ada tokoh dan individu yang mempunyai watak yang kita sifatkan sebagai antagonis dan yang kedua watak yang kita sifatkan sebagai protagonis. Walau bagaimanapun watak yang ingin kita ceritakan pada malam ini adalah disebut dengan kalimah ataupun perkataan Firaun di dalam ayat-ayat suci Al-Quran. Dan nama Firaun ini selalu disebutkan pada zaman Nabi Allah Musa alaihi salam sebagaimana banyak ayat yang menceritakan tentang Firaun sezaman sehayat semasa dengan Nabi Allah Musa alaihi salam. Walau bagaimanapun Firaun yang kita ingin bicarakan pada malam ini adalah Firaun satu tajuk yang berbentuk umum bukan semata-mata pengkhususan kepada Firaun yang hidup sezaman pada masa Nabi Allah Musa alaihi salam di dalam pengajian agama Islam sebagai contoh bila kita sebut perkataan ataupun kalimah Firaun itu sendiri dalam bahasa Arab nama seperti ini disebut sebagai isim alam isim alam ini sebagai contoh penggunaan kalimah Firaun kepada ataupun ganti nama kepada pemerintah yang memerintah Mesir pada waktu itu Sebagai contoh isim alam yang lain kita selalu menyebut kaisar Rom Kaisar Rom itu adalah merupakan isim alam ganti nama kepada pemerintah yang memerintah kerajaan Rom nama sebenarnya adalah nama nama yang lain Manakala contoh lain ialah Kisra Parsi juga adalah isim alam an bagi pemerintah Habsyah. Contoh paling dekat ialah negara kita, kita ambil yang di Pertuang Agong. Adalah merupakan isim alam bagi penguasa dan pemerintah di negara kita Malaysia. Sedangkan yang di Pertuang Agong itu mempunyai tokoh-tokoh ataupun individu yang mempunyai nama yang sebenar dan gelaran-gelaran yang berbeza-beza kembali secara umum tentang Firaun. Firaun ialah merujuk kepada pemerintah ataupun penguasa Mesir pada zaman purba yang kita kenali zaman dahulu kala yang boleh kita takrifkan sebagai pemerintahan yang berlangsung pada sebelum Masihi. Firaun ini kebiasaannya dia menjadi penguasa di negara yang disebut di dalam al-Quran sendiri sebut di negara Mesir dan memang Mesir adalah sebuah peradaban yang cukup hebat pada masa lampau pada masa purba. Jika seseorang itu dilantik ataupun ditabal, diangkat, dinobatkan sebagai Firaun, secara automatik Firaun ini dia akan uh, apa kita kata dia menjadi tiga tonggak utama. Antara tonggak yang pertama ialah bila seseorang itu dianggap bergelar sebagai firaun, otomatik dia juga adalah ketua yang berbentuk ritual ataupun ketua keagamaan. Bila dia jadi firaun, dia adalah ketua agama, dia adalah ketua ritual ataupun berbentuk keagamaan. Yang kedua, bila dia jadi firaun, dia adalah yang akan bertindak selaku ketua hakim dan yang ketiga dia akan bertindak selaku ketua komander perang jadi sekaligus memberikan makna secara ringkas kepada kita seseorang Firaun dialah yang akan menjadi ketua kepada agama ataupun bentuk ritual dan kepercayaan masyarakat Mesir pada waktu dan ketika itu dan yang kedua dia akan bertindak sebagai ketua hakim yang akan menyelesaikan ataupun memutuskan sebarang bentuk permasalahan dan hukuman yang bakal dikenakan atas kesilapan-kesilapan dan kesalahan sesuai dengan perundangan yang wujud dan ada pada masa tersebut. Dan yang ketiga ialah bila berlakunya peperangan, maka Firaun akan bertindak sebagai ketua komander atau ketua jeneral perang untuk mengemudi dalam mana-mana peperangan yang berlaku. Itu secara umum ringkas, mudah dan simple. Baik, bila kita menyebut tentang Firaun ini sebagai contoh, Firaun ini dianggap sebagai dewa, manusia suci di kalangan masyarakat Mesir itu sendiri. Oleh kerana gelaran dewa yang ditempelkan ataupun dinisbahkan kepada Firaun maka Firaun ini dianggap sebagai penjelmaan semula. Penjelmaan kepada siapa? Firaun dianggap penjelmaan kepada dewa Horus. Ataupun ada kadangkala ketikanya Firaun ini dianggap anak kepada dewa matahari iaitu dewa ataupun Tuhan Ra. Ini berlaku dua gelaran ini ketika Firaun itu masih memerintah atau dengan kata lain masih hidup pada hayat ketika itu dia digelar sama ada penjelmaan semula kepada dewa Horus ataupun penjelmaan semula kepada anak dewa matahari iaitu dewa ataupun Tuhan Ra. Tetapi selepas berlakunya kematian sekiranya seseorang Firaun itu mangkat, meninggalkan dunia ini dan dianggap berpindah ke alam lain, maka dia menjelma semula menjadi dewa kepada bapa Horus, iaitu dewa Osiris. Baik. Kita sebut sikit tentang kematian ataupun kemangkatan Firaun. Sebagai contoh dalam ilmu kefir'aunan ini, oh, kefir'aunan. Baik, dalam ilmu kefir'aunan tak apalah janji tuan-tuan faham. Jadi, Fir'aun ini menganggap bahawa roh ini terbahagi kepada tiga. Dalam sesetengah manuskrip menyebut demikian. Roh yang pertama dinamakan sebagai apa? Sebagai kab. Roh yang kedua dinamakan sebagai ba. Dan ruh yang ketiga dinamakan sebagai akh dan ada setengah manuskrip menyebut sebagai lah. Jadi kalau kita gabungkan, yang pertama dia akan berbunyi kabah. Dan kalau yang kedua dia akan berbunyi kabalah. Adakah kabalah ketiga-tiga bentuk ruh yang dipercayai dan diyakini oleh Fir'aun ini ada hubung kait dengan Kabbalah yang ada sekarang yang dianggap sebagai ilmu tersembunyi atau ilmu mistik golongan-golongan Yahudi ada kesamaan, ada persamaan atau tidak kita akan bincangkan dalam edisi yang lain. Walau bagaimanapun mengikut kepercayaan Fir'aun yang diyakini oleh mereka untuk menyejahterakan ketiga-tiga roh tersebut, Kabba'ah ataupun Kabbalah tadi, Maka cara yang terbaik ialah bila seseorang Fir'aun itu mati, meninggal dunia ataupun mangkat, maka jasad seseorang Fir'aun itu juga harus dijaga dengan sebaik-baiknya. Dengan cara ini, barulah keharmonian ketiga-tiga unsur ruh yang mereka percayai dan yakini itu dapat berjalan dengan baik dan sempurna. Sebab itulah mengapa mayat ataupun jasad Firaun ini diawet kemudian dijadikan sebagai mumia. Dan kalau kita tengok di antara perkara-perkara ataupun asas-asas alat tools yang digunakan untuk mengawet Firaun ni kalau ikut manuskrip kuno dan manuskrip lama yang kita boleh dapati selepas dikeluarkan organ-organ dalaman daripada badan seseorang Firaun yang baru meninggal ini yang pertama tu saya agak terkejut jugalah bila kita jumpa dalam manuskrip itu dia menyebutkan antara yang diisi ialah kita kata ni habuk-habuk bekas gergaji tak tahulah yang digergaji tu ada jenis pokok-pokok atau pohon tertentu wallahu alam yang kedua disebut sebagai resin dan yang ketiga adalah garam baik Mumia ini kalau nak diawet dia ada upacara-upacara tertentu dan upacara-upacara khusus sebagai contoh dan ketua pengawet yang bertindak untuk mengawet mumia ini sewaktu upacara pengawetan tersebut mereka akan memakai sejenis topeng yang mana topeng ni melambangkan dewa Anubis lah melambangkan dewa Anubis dewa kegelapan dewa alam bawah Dewa kematian dan sebagainya itu lebih kurang tentang kematian dan hubungkait upacara pengawetan serta apa yang diyakini tentang roh tadi. Kembali kepada persoalan asas tentang Fir'aun. Baik, Fir'aun ini bila dianggap sebagai dewa maka setiap rakyat ni payah ataupun sukar untuk mendekati dan bertemu dengannya. Kalaupun diberi keizinan ataupun kebenaran untuk bertemu dengan Firaun ini, maka mereka terpaksa merangkap ataupun corak bicara, muamalah atau percakapan tu ada gap-gap tertentu. Maksudnya ada kawalan yang begitu ketat. Tak boleh secara terus, tak boleh secara langsung untuk bertemu dengan Firaun dan ini mungkin berlaku pada sesetengah Firaun dan tidak terikat perkara sedemikian untuk setiap zaman kerana bila kita baca kisah dalam al-Quran Nabi Musa dengan Firaun Nabi Musa dengan Nabi Harun bercakap secara terus dengan Firaun mungkin ada kes-kes tertentu yang kita boleh pertimbangkan mengikut Firaun dalam setiap zaman masing-masing Walau bagaimanapun yang menjadi persoalan bagi kita ialah sebenarnya kita melazimi menggunakan kalimah Firaun sejak daripada zaman awal pemerintahan Firaun di Mesir sampai ke zaman terakhir 323 sebelum Masihi. Tetapi dalam sejarah yang sebenarnya bilakah benar-benar digunakan kalimah Firaun ini kepada pemerintah Mesir? Sebab secara umum bila kita sebut pemerintah Mesir kita selalu dah melazimi penggunaan kalimah Firaun. Mari pemerintah dinasti itu pun kita sebut Fir'aun. Mari pemerintah dinasti ini pun kita sebut Fir'aun. Tetapi yang sebenarnya bila Raja Mesir ini benar-benar dikenali ataupun disebut dengan penggunaan kalimah ataupun perkataan Fir'aun. Sebagai contoh, ada satu pandangan dan pendapat yang dikemukakan, penggunaan kalimah Firaun kepada pemerintah Mesir benar-benar digunakan selepas tahun 945 sebelum Masihi. Jadi berikutan daripada kenyataan ini, mana-mana pemerintah Mesir yang memerintah Mesir sebelum tarikh tersebut ialah rakyat ataupun masyarakat akan memanggil Firaun ini dengan satu gelaran yang khusus seperti kalimah Mesir dianggap uh, rumah besar sebagai contoh ataupun ada perkataan-perkataan dan kalimah khusus yang menjurus atau merujuk kepada Firaun tetapi mereka tidak menggunakan kalimah itu secara terus dan secara nyata tetapi digantikan dengan kalimah dan perkataan yang lain untuk berurusan ataupun bercakap dengan Firaun. Boleh faham dah isu ini ringkas, simple dan senang. Dan kalau kita meneliti antara dokumen-dokumen rasmi, Firaun ini dikatakan mempunyai 5 gelaran dan saya kira ada manuskrip lain yang menyebut lebih daripada 5 gelaran. Yang popular di kalangan masyarakat Mesir pada waktu dulu, Firaun digelar sebagai yang pertama ialah Horus. Yang kedua dua wanita. Tak tahu pasal apa Firaun digelar dua wanita. Kalau benar kenyataan ini, siapakah wanita yang dimaksud dan dirujuk dengan penggunaan panggilan dua wanita? Dan yang ketiga ialah Horus Mas. Yang keempat ialah yang memiliki, iaitu merujuk raja yang memiliki dua kerajaan dua kerajaan di sini bermaksud mesir yang awal dulu iaitu sebelum mesir ni bersatu dia ada disebut mesir hilir dan mesir hulu ataupun tuan punya dua kerajaan merujuk mesir hilir dan mesir hulu dan ada juga pandangan lain yang mengatakan Firaun ini digelar sebagai tuan mahkota tuan mahkota sebab itu kalau kita tengok sejarah sebelum Mesir Hilir dan Mesir ini.